Ikep sabah, hai boh, hai wajib bagi jadi boh. Ani, satu, dua, tiga. Bismillah. Warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita duduk di Nakde dah. Apa tu? Di bagi ini kita duduk jalo dah. Duduk jalo di Nakde tu. Apa tu? Kita tanya ya dah. Boleh. Ike. Banyak kan dah. Hari tak air dah. Kita tanya Bek. Oh, tengok ni. Ni Bek. Oh, ni Bek. Bek. Tengok Bek. Oh, ni. Ike banyak ni. Ya Allah. Ikan besar masuk lagi. Tagi. Gelak-gelak lagi. Gelak sikit. Oh, no. Gelak-gelak sikit. Oh, nak masuk besar-besar. Gelak-gelak. Apa ada jalan nak nak teh kan lagi ni? Ya, nak nak teh dah pandu. So, ni jadi... Hanga mau calon lagi. Ini ikan apa ya, sampai ni? Oh, ini juga panggil ikan Sina. Ikan Sina? Anak Sina. Ini ada? Leluh dia dah. Apa ya leluh? Apa yang nak usap-usap, gelak-gelak lagi. Ikan kau pada? Gelak-gelak lagi, kebawang. Kau boleh hujan, buat dah hujan. Begaloh. Begaloh tu lah. 45 ekor lah, kilo. Allah, begaloh 45 ekor sekilo. Sangat dah. Ini panggil nak ada ke sini? Kau panggil mana? Ini kau panggil ha. Ini kau panggil lubuk tu, lubuk uta. Lubuk uta? Ha, lubuk uta dah. Kau kata lubuk. Ya sini, ya lubuk yang tengah semua lagi. Mana hotel? Kau tak kena lah itu tu. Lepas ni, tempat jala je dah. Buat kayu tak tahu. Ya, tempat yang berjala. Mudah, dia mudah dah. Ada tengah-tengah tu, mudah-mudah. Capak je. Kalau buat ni ya. Ha ha. Dekat hang long long mari tu ya tak ya tak buat pondok tu. Ini kata pondok. Aku buat pak gerak takut sing makan. Jalanlah. Ha ni ada ikan. Ada ikan ba. Ha. Dan ni leleh tagi-tagi. Oh, gelak-gelak lagi. Gelak-gelak lagi ah, ikan besar-besar lah. Sekali kakak mengarik dah. Ha ni dah mani wahai ikan besar ni. Jalo ke dia? Jalo. Dia pian ni jalo. Mula pian lagi ni. Mari sat. Sat ni ke? Oh, pasal. Berapa kali capok ni belah banyak ni? Oh, banyak kali lah ni. Oh, noh, capok noh. Emak ah, emak. Lagi. Udah. Pasal apa? Ya, noh, kita tengok ah, dia capok dah, kita tengok. Emak ni. Ha ni, 1 2 3. Bismillah. Boleh ni noh, boleh ni noh. Dah, belah nak nombor dah. Belah nak nombor dah. Noh, capok atas noh dah. Ha, boleh. Ha. Ah. Tengok tengok. Tengok tengok. Loh. Oh, ah, patung. Boleh ke patung eh? Patung. Hai dia kau ni ber. Ya kalau ni kita ayo tunggu ke ruang bang. Ruang bang tu selamat. Sini dah. Ya. Ke sini dah. Ya. Sini. Nak kami. Bah ikan ni boleh ni jual ke lah gimana? Jual apa kelik bagi-bagi ke apa gitu kalau banyak. Ikan apa? Ikan gasing. Ikan gasing. Oh, noh, bro, dah ni dah. Apa tu? Sama lagi dah lu baru ni dah. Dah. Oh, ada kelo ni ya. No. Dah. Tak ingat anu tu tak. Mula tak ingat weh. Kamu tak. Ya. Sabri, ayo Sabri. Belah naio. Kita ringin raya. Ha, rang. Rang. Rang ni. Cece ni. Mau tanya. Ah, tu belah lek ni buat ada ngayo. Ha, kita mari tanya orang ngayo pula dah. Berok ngayo tak ada apa ni? Eh? Boleh, boleh ke? Tak boleh. Tak boleh ke? Tak ada noh. Ah, tak ada. Oh, pani duk ngai ke apa ni? Ikut boleh ke? Jebak ke? Upai ke apa ni? Pakai? Upai hidup tu. Tak nak kecoh. Oh. Kocok mana tu dah? Tak boleh set kabut ke ni? Boleh, dah hadir. Kau pakai lo tu? Katak hati boleh. Oh ni, oh. Ni. Ah, ni. Ah, ni. Kebar ke? Kebar ke lah. Oh, kau anak kena ugel. Kau mulut ngangul. Ikeh yang ngangul. Ikeh, abang ngai dah.
Oh, ada. Ada. Tak boleh. Tak boleh. Ni. Ike. Eh. Ike. Kelo lah. Ike, bos. Kelo lah. Tak tak kelo, jadi kelo ya. Ni Ike bagai. Ike bagai apa? Ini Ike apa ni? Baik, ni Ike apa? Kelapa. Kelapa? Ike milah. Ya apa? Ya, saya. Baik, ke sini kan apa? Ke sini kan? Ke sini. Ah tu dah ha yo tolong orang apa? Ke yo ikep saya kena tuang ikatuk jalo ah. Oh. Ada ego ikep sa. Tak leka memang ya tu. Tu saya ikep tu saya ikep lagi on. Belum. Ah tu boleh lah. Lemna. Jangan timbang ni jalo strek je. Ah, satu, dua, tiga. Oh. Tuh, buka. Dua. Tiga. Ah, ni. Lepas tu, terima kasih dah. Saya nak gilu dah. Saya amai pula.